同样在上议院，种植及原产业部表示，将在2025年财政预算案中建议简化由中小原主的贷款流程。部长呢，杜斯里佐哈里表示，银行设定的贷款条件太多，导致许多小原主难以取得贷款。Kita dapat lihat agak sukar sikit sebahagian daripada smallholders ini, dia nak pergi pinjam kepada bank.Sebab bank macam agro bank ni dia banyak syarat-syarat. Walaupun dia pinjam 50%, 50% grant, tetapi dia tidak boleh dapat memenuhi banyak kriteria. Jadi kementerian sedang melihat dan kemungkinan besar kita nak propose next budget macam mana kita nak memudahkan pinjaman 50% itu supaya boleh dapat memberi kemudahan kepada pekebun-pekebun kecil yang mempunyai pokok-pokok yang telah berumur lebih daripada 25 tahun.佐哈里也指出，部门正实施多项计划来推广棕榈油，包括持续举办警觉活动，让各界更了解政府与棕榈油局的种植努力。